hok da tak jama ta ta khir. Sun pita le su tala ne be. Atu gir kimi sa. Tigli se. Kimi e atu gir. Arra ki. Namo ba. Ne be tan. Ro. Tik mara ji. No ho no sha kri hi che pa la. Ah. Ata ha bar nung hi ki. Tar hi. Isti an rai kin de nang ang su sai tik tan ne. Ka pa to ni. Arra ki. Ka sa ba sek ma puri sa. Ha ya. Aja ko bolo tanzu tata tero abi. Noro katarum. Kota san buzu buko ite aji pa dia. Ma kala jaya kuni aki jibu. Noro a jeja dengi jeja. Noro a jeja. Artist. Katam roma mukwa kami si kami tma ro holo tali. Siral sa. Siral to. Aja rumu tiburi ka jam kripi jeli jeli. Noro end hosta ki. Noro enzo. Ada nggak maksud lo ini kita kayak apa nanti tadi dari tadi tahu nggak maksudnya? Aci ini sih kang nggak mau sih. Ini gini, emang apa tali pada orang tiar dikata? Kalau mak nggak ada saya nggak lihat. An macam itu dulu leh ni kan? Rim kau beri pala abe, mata pun ibu ro. Oh, biro. Bar bujuk aku ni tahu sih tuh dah dah ni jauh sih. Mak kali lama mak kata macam dah mata pasal ni ada ke? Iba ni bas tak hiu hiu sih. Auril rim kau sakit tin bujuk saya. Cari bujuk mac dah wat ni bas hakin video. Pas bujuk sekarang kau rezeki bertayar gitu hakin sudah tu cari bujuk bas gear. Hujin guru ngasar nak sokok ya guru putih lah. Ia dengar kan mau. Mana ni zah sa? Mana ni? Mana ni? Siapa sih orang utuh dia zah? Zah ni, zah kerja utuh. Zah ngalijak kerja orang. Kira, mesti ada kata. Mati. Zah ngalih bi. Ah, siapa sih orang taki, sime taki, zah ngalih taki, zah kerja taki. Kata khas orang, zah ngatai bi. Ada mana ti khas yang mana kesian. Nah, orang cara berkata inro. Dorat ti, hanya zah ngatai. Kata mau ni, cim dia gogos ni buai ngalih. Mak, tapi kalau tiba nak palma tapi. Tahu tak masa ini sendal. Tiap si mimi so si siapa ko, tiap ngatai. Hakin gih aku si mimi dia mau tuh taro. Sumir palma hurusa hakin ikan tol tar sa kata muni cito kiam kini berurut kata berita basi wah muni dia. Mak, ngam. Kui jadi aku cinta lagi. Ngapa lo cem mengatau? Kui juga. Oh cem mengatau. Ngapa deh, guru putih rasa cili jarum. Mak, mak dia lagi khas kui maju be. Hanya dia. Kas mana ni? Ngah talak kami nara jauh ya Allah ngapol aw. Hopan ngah majur Allah ngah ngerpis ni lo. Upura. Kay. Bubura Allah baru kami nara roh siak ko aje. Kau hopan ngah sihat aman. Mana ni? Nak ketinggi bal sih? Gimana tinggi tak kira? Kau. Aduh tangan tak nai ni tak zak ni lah. Sekata suci kita. Mungkin nak. Gila tak kira majur. Upura. Cepat lagi. Tama saja. Kalau kita kerja, kan ni mungkin juga kepala daun kan, daun mana saja. Ho daun rata ramah. Mahu, nolak pun daun rata sebe. Daun rata barang, bukan cito jadi timbis talai rim kat sabu jingga bahasin tadi. Ho barang cito jadi mana sih jadi kini. Tadi, abang gampoli ke sorang tan tadi ro. Wah, ha ha kini perih ini apa tadi. Bu daun rata siapa sih? Apa kalau daun rata ni dia cint ni dia hoi ngaji. Aka jinar baru ya kerja dalam pada dodo mawau ni, iya pula ke pula. Kan dia cawu mata dia menjus bukannya tempoh sedih kira tu. Malas kan dia tak kau, aw siapa sih orang yang orang. Oh, dora pakai lah tak. Ro. Oh, tuh sih urkai kira. Siapa semua dia tak kira, dah sih dia tak ni. Dia jenuh panjang nak. Kemudian tanah kini aku kali di lepel lagi, jadi kita. Bari, bari ya pergi, bar kata. De, bar tu, ah ni rukia lah. Ti manggil bar kita. Eh, hor. Kuba kuma tay. Kuba kita. Ad mahir nisa. Nanti kedin tay. De, kat kedin, hip sim kedin. De, amar mungkin dia hujan, tapi amar kuat nanti. So jadi dia, unti mana tak ye? Pan, dulu pan lah ya tu. Suruh kincau, culi kincau, pas tak cerno. Amang, gol dia ni palas ka?
Kuy majir bara. Ara, sirang rai kunu aula. Sarapo ya di roh pulna pisi. Kai. Tu kaler mundur ya tadi kan. Asem kemarin juga saja. Iya bunyi pas. Kan kapulki. Atau nih anak ini dia pun jalan. Nggak ada sih kok. Kemarin saja. Kita sedal pergi. Tapi kini sih mau yuk kita. Khas roh, khas no. Ya tahu sama di bonzo nih tiro nanti sore kali kata tak. Mami. Hot mikian ada cara. Kau bantu. Kau kau mami. Mudar bantu. Ini bonzo ini mami lagi. Al giwai naga kroen pal khun ki baro bodam nu ko chi ta jan mishin ko chi va ta Apa lagi? Apa sahing? Betul. Ini dia.